Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur akan menjadi venue baru Selangor FC bagi baki saingan Liga Malaysia. Ia diputuskan selepas kawasan mereka terkesan dengan pelaksanaan PKPD sebelum ini. Menerusi kenyataan rasmi menyebut Selangor FC akan bertemu JDT, UiTN FC dan PJCT FC manakala pertemuan dengan Melaka United FC 24 Julai di Stadium Hang Jebat. Sementara itu, pasukan Selangor FC 2 pula bertemu Perak dan menjadikan Stadium Majlis Pembandaran Manjung sebagai venue tuan rumah bagi aksi Liga Premier. Sebelum ini, Liga Bola Sepak Malaysia MFL mengumumkan mana-mana pasukan yang terlibat dalam pelaksanaan PKPD perlu mencari venue baharu. Selain itu, pertukaran venue ini dibuat mengikut SOP yang ditetapkan kerajaan.